jom. Jom. Apa yang Angah buat semua betul kan? Semua Angah salah. Dah, jom. Angah. Ya Allah. Mak terguri sebab mak tahu benda tu salah tak betul, Angah. Angah kan tahu hukum, Angah tahu agama. Ah, tahu semayang, tahu mengaji. Tapi kenapa? Kenapa Angah buat semua maksiat ni? Mak. Ini rumah Angah. Suka hati Angah lah Angah nak buat apa. Yang Mak nak semak sangat kenapa? Astagfirullahaladzim. Angah. Itu kata menjawab Mak. Takkanlah Mak nak diamkan aja. Nak butakan mata, nak bekatkan telinga. Nak tengok aja apa yang Angah buat macam tu ke? Angah. Ikatan adik-beradik dalam rumah ini takkan putus lagi Mak ada, Angah. Ya, kita kena tanya khabar. Apa tegur siapa? Barulah berkat dunia akhirat nak. Ya? Takkan tak masuk langsung ilmu agama yang Angah belajar kat sekolah pondok tu? Kalau Mak nak tahu, Angah belajar kat sekolah pondok tu 2 tahun je, Mak. 2 tahun je. 2 tahun lagi, Angah lepak je kat luar. Sebab apa? Sebab Angah tak suka Mak kawal hidup Angah. Kenapa? Ha? Kenapa? Kenapa Angah buat macam tu? Kenapa? Ha? Kalau Mak nak tahu, Mak tak pernah sayangkan Angah. Ha? Mak agungkan si Along tu. Apa yang Angah buat semua salah, Mak. Siapa cakap Mak tak sayang? Mak sayang semua anak-anak Mak. Mak cuma dah hidup kita ini berkat di dunia dan akhirat, Angah. Tolonglah, Angah. Dalam, Mak. Alu semua betul kan? Baik sini. Sekarang ni, Angah hantar Mak pergi rumah Alu sekarang. Jom! Jangan gitu, Angah. Angah ikut Mak balik. Angah ikut Mak balik. Kita balik kampung. Kita duduk sama-sama macam dulu. Tolonglah, Angah. Mak mengayukan. Kau mau balik nak? Sudahlah tu, Angah. Berubahlah, Angah.